kita revise lagi sekali. Okay, cuba tengok. Okay, how to take the reading from burette, pipette and measuring cylinder. So dia dah bagi secara detail ni. So kalau you tengok ikut yang atas ni, you akan nampak 42.10 lah. Tapi the correct one is kita baca di tengah. Okay, meniscus di tengah. The correct reading is 42.25 ml. Okay, L ni must be huruf besar. Okay, read from bottom of the meniscus ice level. Okay. Kalau pipette, the correct reading is pada calibrated mark, bukannya kat atas. Kat atas ni memang ada satu tanda. Tapi bukan kat situ kita nak ambil reading dia. And then begitu juga dengan measuring cylinder. Kita ambil always need to the bottom of the meniscus ice level. Okay. Cuba tengok. Sebab awak ni tak buat dalam makmal, so you tak dapat buat secara fizikal. So, perkara paling mahir adalah orang kata basic dalam makmal ni adalah macam mana you nak baca reading ni. Okay, dia bagi final reading. Okay, dia bagi initial reading. So, kat sini dia bagi data dah, nama penota kan. So, macam mana you nak baca. So, untuk yang pertama ni, dia punya first initial reading dia adalah, you tengok kat sini, 10.45. Okay, 10.45 dia punya tu ada kat tengah-tengah. Okay, and then yang kedua 8.70. Okay, awak jangan salah faham, jangan misconception. Initial reading tak semestinya must be start from 0. Okay, tak semestinya start dengan kosong. Okay, dia boleh 7 ke 8 ke. So jangan bila sebut initial reading automatically you terus buat 0. Salah Okay, so final reading. Okay, cara nak dapatkan volume. Okay, volume of titran. Ingat titran mesti yang ada dalam burette. Okay, final reading tolakkan dengan initial reading. So baru you dapat volume. Jangan tertukar. Okay, take note to calculate the average volume. Calculate volume of the titran. Reading 1, 2, 3. Okay. Lagi satu nak buat average. Kalau dalam lab report test nanti, you kena buat average. Contohnya. So, jangan ambil bacaan gross reading. Okay. Gross reading tu adalah jangkaan kasar je. Okay. Kita akan ambil bacaan untuk 3 yang seterusnya tu. Okay. Gross reading jangan ambil. And then, cara pengiraan average mesti tunjuk. Okay. Okay. Ni dia tunjuk macam mana the correct way to shape the volumetric flux from the homogeneous solution. Bising tak? Bising kan? Ada orang biasa ngumpul pula dah. Sekejap Okay. Bising tak? Hello? Bising tak kalau macam ni? Tak. Okay, kurang Okay, saya pakai earphone. Okay, so ini adalah cara teknik yang betul macam mana kita nak kata make a homogeneous solution. Okay, yang ni saya kata swirl ni tadi. Okay, pergerakan dia. Okay, so when using pipette, in order to draw the solution into pipette, we should use pipette filler. This is pipette filler. Ada satu lagi adalah bulb. Okay. And when transferring solution for pipette to conical flask, pipette tip is touched at the angle of the flask wall in order to dispense all the solution in pipette into the flask. Okay. Ini cara macam mana kita nak transfer. Okay. And then to prepare a standard solution from solid solution, we should dissolve it first into the distilled water. Macam eksperimen 2, eksperimen 3, you timbang and first you kena dissolve dia dalam distilled water. Okay. Kejap lagi kita tengok video. Ada 2 cara sebenarnya kita nak buat standard solution. Okay, yang kita buat dalam makmal, yang kita buat sebelum ni adalah kita ambil dia daripada solid. Macam kita ambil garam, kita larutkan dia dulu, betul tak? Okay. Ada satu lagi cara kita nak buat standard solution. Kita tak perlu ambil solid tapi kita ambil larutan solution yang high concentration, yang mana concentration dia tinggi and then kita cairkan dia. So nanti kita tengok.
Okay. Saya nak bersin. Okay, nampak tak? Important skill and precaution step in the titration process. Okay. Example. Example of indicator that commonly used in acid-base titration are phenolphthalein and methyl orange. If use phenolphthalein as indicator, when achieve endpoint, solution will change the color from colorless to pale pink. If use methyl orange as indicator, when achieve the endpoint of the solution will change from before start the titration, make sure there is no air bubbles is trapped into the tip of the burette. Okay, record the initial reading of the burette. Control the stop cock. Stop cock ni you punya burette yang you control tu tadi lah. Okay, by using left hand. Swirl the conical flask by using right hand. By besar lah. Kalau you left handed, yes. You pakai tukar tangan lah Okay, and then when endpoint is achieved, to observe the endpoint clearly, we should place a white tie underneath the conical flask. Rinse the inner wall of the conical flask with distilled water to make sure that acid and base completely react when endpoint is achieved. Okay, during the titration, dia ada satu point yang mana you kena rinse dulu the conical flask tu dengan distilled water. Okay, tujuan dia adalah untuk pastikan completely the acid and base ni completely react. Okay, safety laboratory. If you have accidentally broke a test tube or spill the chemical on the table, you should inform the teacher and lab assistant immediately before the incident. You should wear lab coat and full recovered shoes in laboratory. Drinking and eating are not allowed in laboratory. Follow the instruction in lab manual during the experiment and do not do your own experiment. Mesti guided by lecturer of instructor. Okay, itu untuk you punya practical test. Okay, next kita akan pergi kepada video. Okay, kenapa saya nak tengok video ni dengan awak? Sebab video ni sangat-sangat penting. Itulah, you tak tengok. Sebab tu saya nak tengok dengan awak. Mesti ada yang tak tengok. Tak dengar suara Okay, dalam lab report writing, okay, soalan dia, okay, ada 8 perkara yang you kena lengkapkan lah ikut title, objektif, introduction dan seterusnya tadi. So kita pergi satu-satu. Title ni selalunya diberi dalam soalan praktikal awak. Okay, so okay, this is the contoh of the title. Okay, selalunya kalau dalam soalan praktikal, ujian praktikal, dia boleh tukar solution yang dia guna. Tak semestinya HBR ataupun NaOH. Itu adalah contoh saja. And then, objektif pun dah diberi dalam soalan. Okay, dekat sini ada 2 objektif. Okay, saya nak tekankan tentang objektif. Okay, ada 2 objektif. Okay, pertama, prepare the determination of concentration of diluted hydrobromic acid. Okay, yang kedua, to determine the concentration of sodium hydroxide solution. Okay, awak jawab, okay, bila you dapat soalan, awak jawab berdasarkan objektif. Okay, mungkin, okay, dalam soalan awak just buat objektif yang pertama saja, standard solution saja. So kalau buat standard solution tak ada masalah lah. Mungkin objektif awak, okay, dia bagi untuk yang kedua saja, to determine the concentration of sodium hydroxide. So you buat satu sajalah. Kalau dia bagi dia 2, maknanya you kena buat standard solution dulu, baru you buat you nak determine the concentration, you buat titration. Okay, so you jawab berdasarkan apa objektif soalan yang diberi. Kena fahamkan.
Okay, introduction berkaitan dengan kita punya eksperimen lah. Okay, kalau dalam test at least 3. Okay, tapi buat lebih. Kenapa? Okay, based on the experience sebelum ni, pelajar kalau buat 3, dia memang akan bagi 2. Ataupun dia akan bagi 3 tapi salah satu. So, saya tak nak awak hilang markah. Okay, dah tengok tu baguslah. Okay, so saya tak nak awak hilang markah, at least you bagi lebih ataupun you bagi 3 jawapan, kita nak betul-betul accurate. Okay, that's why saya ajar student saya buat 5. Okay, sebab saya tak nak awak hilang markah. Pertama, saya dah bagi dah dalam eksperimen 2 tentang titration ni, introduction. Okay, titration is a procedure for determining the concentration of a solution using another solution with known concentration. Okay, contohnya, okay, bila kita buat satu titration, kita tak tahu concentration for NaOH, unknown NaOH concentration, tapi kita dah buat standard solution untuk acid dia. So kita dah tahu maklumat tentang acid, cumanya kita nak cari maklumat tentang NaOH. Okay, itu maksud dia. Okay, point yang kedua, Allah. Okay, endpoint ni is the point that the indicator change colour. Kalau kita guna phenolphthalein daripada colourless dia jadi pink, okay, itu kita panggil endpoint. That means yang menunjukkan dia dah lengkap bertindak balas. Okay, so yang point yang kedua adalah equivalent point. Nanti kita tengok apa maksud equivalent point. Okay, cuba tengok kat sini. Equivalent point is the point at which the amount of the acid and base present exactly neutralize one another. Okay, so maksud dia, kalau you tengok, okay, bila kita titrate NaOH and base, okay, so NaOH tu akan, base tu akan masuk dalam conical flask. Okay, sampai satu tahap, okay, kedua-dua ni dah habis bertindak balas, okay, dia dah completely bertindak balas, kita panggil point itu adalah equivalent points. Untuk ketiga-tiga introduction ni yang dah diberi dalam video ni, awak boleh salin dan hafal untuk you buat you punya introduction nanti. Okay, you boleh salin dan ingatlah hafal. Okay. Okay, yang ni lah yang you boleh tulis dalam practical test. Okay, and then kita tengok kepada procedure. Okay, saya masih lagi kecewa sebab awak masih lagi tak tulis procedure dalam passive sentence. Kenapa saya tekankan tukar ayat dalam passive sentence? Sebab dalam practical test nanti, nak report test ni, you kena buat. Okay, saya nak you biasakan. Okay, so cara macam mana nak tukar saya dah bagi. Tapi ramai lagi yang tak ikut. Okay, so cuba tengok ada 2 part. Okay, part pertama procedure, kita nak buat standard solution. Okay, and then yang kedua kita nak cari concentration of NaOH. Maknanya ada 2 benda yang awak kena buat. So yang ni benda ni kita dah experience dah. Kita dah buat waktu eksperimen 2. Okay. Okay, dia dah tunjuk satu-satu. Macam mana you nak buat? Okay, rinse pipette with 10 ml.
And step 3. Okay, yang ni saya katakan tadi. Okay, sebelum ni kita buat eksperimen, you ambil bahan, okay, dalam solute tu dalam bentuk pepejal. So you dilute dalam distilled water, betul tak? Tapi untuk ada juga satu cara lain apabila kita ambil concentrated bahan ni. Okay, contohnya kat sini HBr 2.5 mol, kita nak dilute, kita nak cairkan dia kepada mol yang tertentu. Okay, cuba tengok. Ambil 10 ml HBr dan transfer dia ke dalam beaker yang dah diisi dengan distilled water. Baru kita dilutekan dia. Okay, HBr yang dah dicampurkan dengan distilled water tu tadi, kita stir dia dan kita transfer dia dalam volumetric flask. Baru kita transfer dia dalam volumetric flask. And then, okay, kita rinse macam biasalah, kita dilute macam biasa. Kita rinse and then kita masukkan balik and then kita isi sampai graduated mark. Beza dia daripada solid tadi, yang ni kita guna dia dalam bentuk liquid. Okay, and then dah dapat kita punya standard solution yang kita nak. So ini adalah kaedah pencairan daripada larutan yang berkepekatan tinggi ke larutan yang berkepekatan rendah. Okay. Okay, dilution process yang mana yang saya cakap tadilah. Yes, kita dapat dilute dan kita kena kira berapa kemolaran concentration untuk HBr yang baru ni, okay, yang cair ni.